anak sulung Eizlan Yusoff V. Zarahan sudah besar dan sangat cantik. Jom kita tengok wajah cantik anak Eizlan Yusoff dengan bekas isteri pertamanya. Close your eyes dulu. Sudah. Okay, sekarang ni daddy kena pejam mata. Lepas tu. Okay, ready lah daddy. Okay. 1, 2, 3. Nah. Apa tu? Tengok. Wah! Happy Father's Day. Thank you. Wow, thank you sayang. Happy Father's Day, Daddy. Thank you. Wah, dia dapat present daripada my children, daripada Zara, daripada Zarif and Jaya. Thank you so much. Baju dia mana? Wow, huh? Bestnya. Wow, thank you kakak, abang, Jaya. Bye. Jaya besar sudah. Huh? Kakak, lawa rambut you. Thank you. Mana abang? No. Abang buat apa? Dia tu asyik main game je tu. Jaya okey ke? Okey. Yeah. I miss you so much. I feel the same as my you again. Yeah, okey. Okey. Sekarang ni tengah keringkan rambut kakak. Rambut dah panjang dah. Nak potong rambut dia tak mau. Dia kan nak simpan rambut. Kakak, kamu potong rambut kah? Mama, mau trim di atas sini sekejap. Oh, mau trim je. Panjang dah rambut. Dah tak sangkut dah rambut you dah. Pedas lah tu. DJ.